Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahidan Kasim, Ahli Parlimen Arau, ingin menyatakan bahawa saya tidak terlibat dengan komplot Anwar untuk menjatuhkan kerajaan. Saya juga sebagai pengerusi PN Backbencher ingin umumkan bahawa seramai 50 orang ahli-ahli parlimen kami tidak terlibat dengan komplot Anwar untuk menjatuhkan kerajaan. Saya ingin maklumkan kepada mereka bahawa mereka tidak boleh menumbangkan kerajaan. Kalau sekiranya apa-apa berlaku pada kerajaan sekarang, yang ada hanya pembubaran parlimen dan pilihan raya. Jadi tidak perlu memikirkan bahawa kerajaan sekarang akan tumbang ataupun tidak, kerana ahli-ahli parlimen backbencher, PN backbencher, tidak ada orang yang apa tu yang cross untuk menyertai mereka. Dan saya sendiri secara peribadi yang telah dikaitkan nama dengan komplot Anwar, bahawa saya ingin mengatakan bahawa itu ialah omong-omong kosong, wayang dongeng yang tidak mungkin boleh berlaku. InsyaAllah saya tetap dengan Barisan Nasional, dan saya ingin menyatakan bahawa sekarang saya berada di Sempurna, dan saya juga berada di Tawar untuk kempen habis-habisan supaya Barisan Nasional menang di Sabah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.